yang pertama from Brunei. Okay, so kita thank you Nong punya sharing. Okay, so Sifu buka 2 orang lagi ya, because Sifu ada benda nak share selepas ini. So next kita ada Ahmad Esa. Ahmad Esa ada? Ya. Ada Sifu. Okay. Okay, Assalamualaikum pagi semua. Yes, pagi. Okay, Alhamdulillah. Saya ini buat kali kedua Sifu. Saya tutup video sebab line tak cantik. Okay, Alhamdulillah. Pertama sekali saya panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Taala masih lagi memberi saya nyawa, masih lagi boleh bernafas, dan yang paling best sekali saya dapat bersama-sama dengan keluarga yang tercinta. Itu yang pertama. Yang kedua, saya bersyukur kerana apa? Kerana Allah Ta'ala bagi kesihatan pada saya, isteri dan juga anak-anak serta mak ayah saya. Dan semua orang keliling saya semua hidup sihat. Alhamdulillah, syukur. Dan yang ketiga, Sifu, saya nak berterima kasih kepada Sifu dan juga semua upline leader-leader yang ada di sini kerana apa? Memberi inspirasi kepada saya. Kerana apa Sifu? Kerana saya pun duduk di sini di JB, bergerak jauh dengan upline saya. Walaupun ada juga upline saya yang terdekat, tapi yang utamanya kita duduk jauh. Kalau dulu kita boleh berjalan dan kita boleh ziarah dan kita boleh belajar. Tapi sekarang ni kita terpaksa online, kita berhubung jarak jauh. Tapi walau bagaimanapun Sifu telah memenuhkan saya punya jadual. Saya punya jadual saya untuk saya menimba ilmu daripada semua rakan-rakan dan juga semua kita punya CBM kita. Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada Sifu. Dan yang terakhir Sifu, Alhamdulillah syukur kerana apa? Dalam tim saya sudah ada testimoni. Yang pertama tadi testimoni daripada Syai yang dia share tentang Clean9. Jadi itu adalah testimoni yang sangat besar dan sangat hebat, yang mana saya sendiri pun tak sangka dia boleh berubah dengan drastik Sifu. Kalau kita tengok hari-hari orang depan mata, kita tak nampak perubahan dia. Tetapi kalau kita jarang-jarang jumpa, seminggu, 2 minggu baru kita jumpa, kita akan nampak dia punya perubahan dia. Begitu juga Sifu dengan ada satu lagi, saya ada seorang lagi, Ustaz Khairi. Dia orang Pontian. Dia juga ada testimoni yang sangat hebat. InsyaAllah Sifu. InsyaAllah nanti kami akan share kepada audiens dan semua boleh lihat macam mana testimoni Clean9 ini sangat-sangat hebat. Bukan saja boleh menurunkan berat badan Sifu, malah dia boleh mencantikkan kulit kita Sifu. Itu yang paling ajaib sekali. Muka jadi glowing, muka jadi flawless. Itu paling penting sekali Sifu. Memang tak sangka sangat-sangat hebat produk daripada Forever Living. Jadi saya ni Sifu, saya memang sudah jatuh cinta Sifu. Dah setahun saya amalkan produk Forever Living. Dan saya paling suka sekali, saya paling best sekali, paling seronok, excited, saya dapat ubah saya punya adik saya sendiri daripada keadaan dia dulu dalam keadaan sakit, stres, chubby dan sebagainya. Dan sekarang ni kalau kita tengok dia memang banyak loss dia. Dah slim dan sangat-sangat bertenaga sekarang ni. Alhamdulillah. Terima kasih Sifu kerana bagi peluang pada saya share, dan saya minta kepada semua doakan agar Allah Ta'ala bagi kekuatan supaya kita semua dapat istiqamah dalam forever. Okay, yes Sifu. Terima kasih Sifu. Okay. Bye-bye. Thank you. Semua kita expect you new testimony come out very very soon. Okay, so next last kita ada Muhammad Hanafi. Ada Muhammad Hanafi. Ada. Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, morning. Jadi saya Hanafi daripada tim Aziad Ustaz Zamzam. Jadi kali ni saya buat kali kedua saya sharing dalam Tempayaki. Jadi pertama saya syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dikurniakan kesihatan, dapat bersama keluarga. Sekarang musim PKP, jadi kita duduk kat rumah saja. Okey, jadi untuk sharing hari ni saya tak pasti skill set tentang kisah anjing yang mati di padang pasir. Betul kan Sifu Dia kisah tentang anjing yang ada tabiat buruk. Habit dia. Habit dia suka tahan kencing kalau tak salah. Jadi sekarang ni kadang-kadang kita ni sebagai seorang peniaga, kita ada habit. Jadi saya berpesan kepada diri saya, selama ni habit saya jadi CCTV. Saya tengok je, orang dengar je kan. Jadi kali ni Ustaz cabar saya, Ustaz kata kena buat luar biasa.
Jadi sekarang ni saya berazam. Sekarang ni saya pun tengah belajar-belajar untuk live kan, untuk apa, supaya kita berada di luar zon selesa kita. Supaya apa, kita nak buang kita punya tabiat-tabiat yang bukan tak baik, tapi kadang-kadang sifat malu tu kita nak buang. Jadi itulah serba sedikit pengkongsian untuk hari ini. Jadi kita sebagai di bulan Maulidur Rasul, kita niat untuk apa, sentiasa kita jaga hubungan marketing kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang Islam, dan kita doakan, saya doakan kepada semua semoga berjaya, berjaya dunia dan akhirat, dan menjadi seorang yang ahli sedekah, ahli infak, insya-Allah. Sekian. Terima kasih Sifu Datuk Sulaiman. Okay, thank you. Tengok Sifu cerita itu itu cerita tentang anjing yang tahan kencing. Itu sangat penting. Memang kita kena ubah itu tabiat. Kadang-kala kita berada di satu tempat yang baru, kita nak nak cari peluang yang lebih besar. So kita kena lupakan itu tabiat yang tak baik dulu. Okay. So yang tak sempat sharing, okay, Sifu harap you next week angkat tangan cepat sikit because Sifu nak tinggal 5 minit bagi Sifu sharing yang Sifu janji lah. Sifu janji pada hari Isnin Sifu nak cerita pasal how to teach ajar untuk jadi kaya. Okay. So di sini Sifu ada cakap tentang skill set number 4 lah. Itu Sifu belum lagi cerita tentang skill set number 4. So dalam skill set number 4 sebenarnya dia ada banyak, okay, dia ada banyak ini apa kita panggil, dia ada banyak jenis kategori manusia. So ada harimau, ada burung merah, ada burung hantu. So dia ada banyak tau. So tapi yang penting hari ini, so Sifu salah satulah kategori Sifu yang paling suka adalah burung merah. Burung merah. Burung merak. Burung merak, sorry. Burung merak. You tahu burung peacock. Kalau English saya tahu lah, peacock panggil. Okay. So dia kenapa dia special tau? Because ada di antara FBO kita dia dalam kategori ini. So kategori ini peacock, you tengok dia macam mana? Okay, dia suka bergaul. Dia suka bergaul dengan orang dan dia suka menunjuk tau. Bila dia itu ekor dia buka sangat cantik. You tengok dia ini jenis FBO yang dia suka dia suka naik pentas. Dia suka buat live. Dia suka bagi orang tengok dia adalah peacock, dia cantik. Dia suka macam ni dan dia suka komunikasi dengan orang. Dia jarang dia duduk belakang lah. Dia suka depan. Kasih orang tengok depan mata punya, okay? Tapi di sini Sifu tak akan masuk lebih dalam lah tentang, because skill set ini Sifu akan ajar the whole topic. Tapi di sini, okay, untuk mereka yang ada peacock ada burung merak yang di antara 367 orang di sini. So Sifu nak bagi you satu formula. Formula bagi you jadi satu burung merak yang sangat bagus. Yang sangat dia cakap sangat profesional. Okay. So di sini Sifu nak share sedikit slide Okay, I tengok slide saya mana. Okay. Okay, slide ada di sini. Okay, nampak? So macam dulu buku yang pertama Sifu baca selepas join Forever Living, okay, adalah Think and Grow Rich. Okay. You mau jadi kaya you mesti kena fikir dulu. Kalau you tanpa fikir, tanpa ada keinginan, intention tak ada, you tak akan jadi kaya. Okay, itu first thing. Okay, tapi bagi Sifu, intention itu dia walaupun you besar, tapi kalau tanpa skill set, okay, you pun akan langgar dinding. Walaupun you ada keinginan yang kuat, tapi kalau you tanpa skill set, you akan langgar dinding. You akan macam itu musang king. Tahu masuk, tak tahu keluar. Betul tak? So you bawa daulah you semua pergi mati. Okay, itu pun kita tak mau. Walaupun you ada intention yang besar. That's why hari ini, kalau you nak jadi satu burung merak, you mau jadi satu influencer orang yang ada pengaruh, yang boleh buat live ke, buat talk ke, speaker yang hebat ke, okay, tengok sini. So, are you ready to become an effective and confident speaker?
Okay, all while earning a fortune and making a positive impact on the world. So you bayangkan kalau you betul-betul you boleh cakap, you boleh hantar itu message kepada orang-orang yang ramai, actually you sudah apa tau, you sudah nak tukar the whole world tau, you sudah bagi satu impact yang sangat baik kepada dunia ini. Kenapa? Mungkin you akan selamatkan nyawa, okay, kawan-kawan kita yang tak nasib baik. Yang mungkin yang miskin, yang malang. So mungkin ia akan selamatkan nyawa mereka. So di sini Sifu nak tunjuk 6 rahsia. 6 rahsia macam mana you boleh control you punya kontes dengan konten. Sifu sentiasa ajar bila you nak jadi satu speaker yang bagus, cemerlang, you mesti kena tahu konteks dengan konten. So konteks itu adalah structure. Structure apa yang you nak present. Kadang-kadang orang buat live dia tak tahu mau cakap apa. Okay, because dia tak ada konteks. Okay, so kalau you apa yang you nak cakap itu adalah konten. Faham tak? So konteks itu penting. Kenapa? Because konteks itu yang membentukkan konten you. So contoh, you ada konteks konteks maksud structure yang betul. You mau cakap apa pun dia sudah konsisten. Contoh, you ada satu gelas yang bulat you tuang air dalam, dia jadi bulat. You kalau ada satu bekas yang segi 4, you tuang air dalam, itu air jadi segi 4. Maksud apa? Konteks yang menentukan berapa hebat you punya konten bila you mau tuang masuk ke dalam. That's why di sini kita mesti nak belajar benda ini supaya setiap kali bila you nak hantarkan satu message atau you nak buat live, you akan jadi satu live punya speaker yang konsisten. Okay, so kita tengok. Rahsia pertama, be yourself. You kena jadikan you sendiri. Okay, jangan bagi tiru. Okay, ramai orang dia suka tiru. Dia suka ambil ini, sana pun ambil. Tapi yang penting, bila you buat live you bagi talk you mesti mau jadi anda sendiri. Okay, when you are on stage or in any setting where you are teaching a group of people, be the real you, despite some of your imperfection or weaknesses. So walaupun kita ada kelemahan, kita ada kekurangan, okay, tapi itu tidak menghalang kita daripada kita menjadi diri sendiri. Faham tak? So itu sangat penting. So you jangan you rasa I tak bagus. I tak boleh, I gagap ke apa ke. Okay, you tak mau cakap. Bila you tak mau cakap, bila atau you mau tiru, you lagi teruk tau. You lagi teruk. You tak jadi orang sendiri yang sebenar. Okay? First rahsia, you mau jadi yourself first. Be yourself, okay? So second, kita tengok. Okay, nanti tengok. Sekejap. Okay, I mute you orang semua dulu. Okay, you dengar dulu. Nanti baru you mau cakap, baru you unmute, okay? So nombor 2 adalah write your speech but don't memorize. You boleh buat apa? Bila you nak buat live you mau bagi talk actually you boleh tulis You boleh siap tulis. Itu tak salah tau. Tak salah you siap tulis apa yang you nak cakap. Okay? Tapi ingat, jangan bagi hafal. Jangan bagi hafal satu-satu itu perkataan semua. Jangan. Okay? Macam Sifu nak share apa? You tengok Sifu jarang ada skrip. Jarang. Sifu tak ada sedia skrip apa pun tak ada. Tapi Sifu letak apa? Note. Okay, note itu apa? Note help you to stay on track and stay consistent. Okay, but sounding too rehearsed can come off as inauthentic. So, you kena faham itu note dia tolong Sifu untuk apa? Untuk itu konteks. Faham tak? Dia ikut, dia cara kita tak akan miss dan kita stay consistent. Kita tak akan miss point-point yang kita nak sampaikan. Wah, itu sebab Sifu letak notes. Tapi Sifu tak letak semua. Itu ayat semua tak ada. Okay? Because you kalau mau letak boleh. Tapi ingat, jangan hafal semua. You mau dapat point-point you cakap macam itu. Okay, you jadikan satu speech you lebih ikhlas. Lebih ikhlas dari hati you. Okay, belajar benda ini. So nombor 3, rahsia nombor 3, use enhancement to support your speech. So kadang-kadang you boleh guna alat tau. You boleh guna alat untuk sokong. Macam Sifu guna slide. Atau you guna gambar ke, you guna video ke. Okay, macam-macam you boleh guna. Atau cerita ke, apakah untuk support you my speech. Okay, the goal is to engage your audience. So use slide to reinforce important information but don't rely on them to deliver your training for you. So contoh, Sifu kadang-kadang Sifu bagi satu talk atau satu ilmu,
Sifu masukkan cerita. So you tengok ramai you masih ingat itu cerita. Faham tak? Itu adalah satu enhancement untuk speech kita. Okay, tapi kita bukan hanya cerita saja. Kita mesti mau kaitkan cerita itu untuk apa yang kita punya training. Supaya dia ada gunanya itu cerita. Okay? Ini nombor 3 rahsia. So rahsia nombor 4, do what works for you. So you kena buat apa yang you rasa boleh bagi you, yang kekuatan you, yang sokong you punya kekuatan. Faham tak? Bukan okay, your audience might be able to learn the information you are presenting elsewhere, but they are choosing you for your unique approach and perspective. So do what works for you. So maksud apa? Maksud bila you bentang satu topik ke, satu produk ke, apa saja, you kena faham bukan you saja boleh bentang. Ramai orang lagi yang boleh bentang benda ini. So kenapa audience dia pilih you? Okay, kenapa dia pilih you? Dia suka dengar you cakap. Dia tak mau dengar orang lain yang cakap, mau dengar you saja. So kerana apa? Kerana you buat apa yang you kuat. You buat apa yang works for you. Maksudnya bila you bentang benda ini, you kena design apa yang you nak bentang supaya orang dengar you. Dia mau dengar you walaupun benda yang sama, tapi dia mesti stick to you. Dia mesti mau dengar you juga. Okay, itu rahsia nombor 4. Rahsia nombor 5. Focus on helping other people. You kena faham apa saja you buat live ke, you buat talk ke, apa saja you kena faham. You mesti kena ada penyelesaian kepada masalah orang ramai di luar. So bila you ada sebut penyelesaian, maksudnya itu orang dia akan ikut you punya live. Dia akan ikut you punya talk. Because kenapa? Because dia ada masalah. Bila dia ada pain, dia ada kesakitan, you ada ubat untuk selesai masalah dia, untuk ubat dia penyakit, mesti dia ikut you. That's why you kena focus on what? Helping other people. Okay? Think about how you can approach your topic in the way that will help people in the best and most valuable way possible. So ini sangat penting. Bila you bentang satu topik yang boleh tolong, yang itu akan settle kesakitan pasaran, I bagi tahu you punya live ke talk ke mesti meletup. Okay? Ini rahsia nombor 5. So yang last one adalah involve your audience. Okay? Bila you buat pembentangan ke, live ke, talk ke, okay, you kena sentiasa engage. Tadi ada kawan kita yang share dekat Teppanyaki, engagement itu penting. Okay, make the training a conversation between yourself and your student. Okay, you dengan you punya audience mesti ada conversation. Macam you buat live pun, you boleh tengok chat room. Mesti bila orang tanya you ke, orang say hi ke apa ke, you kena ada respon. Okay, bila you tak ada respon, mungkin dia leave. Dia rasa, you tak mau layan dia, betul tak? That's why bila you ada respon, maksudnya you involve your audience. So audience you akan stay, akan dengar apa yang you nak cerita. Sama macam kita buat talk juga. Sifu bagi talk, Sifu mesti tanya soalan. Bila you tanya soalan, itulah cara yang paling best. Kita boleh ada engagement. Sifu tanya soalan, Sifu engage 100% punya audience. Okay? This make your training more engaging and create a deeper relationship with your students. So ini adalah 6 rahsia. Okay? Bagi you. Sebagai you nak, kalau you sudah ada keinginan, you nak jadi satu speaker atau you nak buat live, you nak jadi burung merak. Okay? Ini 6 rahsia yang penting Sifu nak hadiah bagi kamu semua. Okay? So, dan Sifu harap hari ini semua dapat manfaat dari Teppanyaki ini. Dan tadi pada awal lagi, Sifu ada hantar satu berita baik. So, Sifu akan ulang because sekarang ada 300 orang dalam chat ini. Okay, you boleh nampak, okay? Because hari ini special day 11 November 11. So untuk siapa you nak tambah marketing tools. Okay, kita ada dream board, carta impian, kita ada Billion Life Book, okay, Sifu punya buku terbaru, Billion Life Book, okay, then GEP book, kamus 220 illnesses, okay, atau demo set, kalau you nak demo set, atau you yang miss. Ada siapa yang miss third quarter training, fourth quarter kickstart. So semua you boleh tempah melalui melalui link di bawah sini. So ingatlah you hanya perlu letak pada kupon 11.11.
11.11, you akan dapat 11% diskaun. Okay, untuk hari ini saja. Okay, so Sifu harap semua di sini you boleh copy link yang ada di sini sekarang juga. Okay, kalau siapa yang minat, okay, sampai malam ini pukul 11.59. Okay, you kalau guna itu kupon itu masih ada aktif lagi. Tapi kalau besok itu kupon sudah tak laku lah. Sudah tak sah lagi. Okay, so kalau bagi siapa yang nak tempah semua, you boleh tempah hari ini. 11.11. Okay, so di sini Sifu harap hari ini semua dapat manfaat. Bagi yang tak sempat sharing, pastikan you angkat tangan awal pada Teppanyaki yang next week. Okay, so I jumpa you next week at Teppanyaki. Last kita semua, okay, sekarang semua boleh unmute yourself. Okay, kita lakukan slogan kita 3 kali. Yes, low limit go millennial 3 kali untuk tamatkan Teppanyaki hari ini. So, okay tak? Nanti I allow semua. Okay, sekarang semua sudah boleh buka mic. Okay. Are you ready? Yes. Yes, no limit, go. Yes, Millionaire. go, go, go. Everyone.